Eh, Manang Nenen, Manang. Cakap ular. Ulan. Lepasinlah neneknya. Jangan Nenen dulu. Neneknya nanti. Nanti Nenen. Cakap dulu. Ular. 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 Melingkar. Melingkar. Di pagar. Di pagar. R. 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 I. Ular. Ular. Melingkar. Melingkar. Di pagar. Di pagar. Burung. Ulun. Burung. Ulun. Roda. Roda. Ro. Ya. Da. Da. Rambutan. Ya. Rambutan. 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 Rambut. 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 R. I. Terbang. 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 Oh. Apa nenek lagi, nenek lagi lah. Nenek lagi. Nenek, nah.